Jadi kita minta pihak pengurusan estate dan juga pemegang saham estate, ya, sebab dah lama dah mendapat pendapatan daripada tanah Pakai Datuk ni, ya, tanah orang kampung sikit saja tinggal. Jadi saya arahkan jangan pernah buat land acquisition ataupun meminta tanah orang kampung diambil. Tetapi tanah estate mereka dah dapat untung lama dah, jadi mereka mesti kembalikan keuntungan itu untuk CSR, untuk orang kampung, untuk rakyat keseluruhannya. Itulah sebabnya di dalam Kongres Ekonomi Bumiputera yang telah saya pengurusikan, kita minta tanah-tanah estate supaya apabila tamat tempohnya, lazimnya zaman Inggeris dulu diberikan 99 tahun. Jadi kita minta supaya tanah-tanah itu, ya, hanya 20% saja apabila mahu disambung penggunaan tanah itu, 20% diberikan balik kepada kerajaan negeri untuk kerajaan negeri mendapat faedah daripada tanah yang diberikan itu untuk dibangunkan demi rakyat. Jadi dalam keadaan itu jangan disalah anggap bahawa kerajaan memaksa dan sebagainya. Tapi lihatlah, 99 tahun. Ketika itu tidak ada seorang pun di bawah kemah ini yang lahir 99 tahun yang lalu, kecuali seorang tu yang pernah perintah kita 22 tahun hidup lagi. Saya tidak berhajat untuk menyentuh siapa-siapa, tetapi dalam keadaan yang begini cukuplah, ya, mereka dapat keuntungan begitu panjang. Jadi orang kampung harus berikan faedah. Orang kampung jangan hanya dipaksa untuk melihat keuntungan itu dibawa keluar, tetapi mesti dikembalikan kepada kerajaan negeri, untuk kerajaan negeri beri pada orang kampung, bagi pada rakyat yang marhain. Jadi inilah kerajaan yang pada hemat saya adil untuk melakukan sesuatu yang baik.